Baik, ribut salji dan kejatuhan suhu sehingga negatif 12 darjah Celsius mengancam kem-kem pelarian Syria di Lebanon. Keadaan itu memaksa bantuan kecemasan diperlukan terutama untuk bayi dan kanak-kanak di sana. Sebenarnya itu, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, tidak mahu terkecuali daripada mengambil tindakan segera menghantar bantuan awal mangsa. Laporan lanjut bersama wartawan Hanan Muhammad Said. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MAPIM Dr. Ahmad Sani Arabi Al-Kahiri, bantuan kecemasan musim sejuk ini membawa selimut, makanan dan alat pemanas untuk pelarian. Saban hari katanya kanak-kanak dan bayi di kem-kem pelarian Syria semakin tenat. Malah ada antara mereka yang meninggal dunia disebabkan suhu sejuk melampau. Daripada mesej dan juga laporan yang diterima, saban hari anak-anak kecil khususnya bayi-bayi mereka ini dalam keadaan yang sangat tenat kerana suhu sudah turun sehingga menjangkau negatif 12. Jadi pihak MAPIM merasakan ini adalah satu panggilan kecemasan yang mana kita tidak ada option lain daripada turun dan menghantar bantuan. Antara bantuan lain yang akan dihulurkan ialah kemah bagi menggantikan kemah usang yang telah musnah akibat ribut salji baru-baru ini. Malah mengikut laporan cuaca, ribut salji dijangka akan terus melanda kawasan berkenaan. Sebagai permulaan, delegasi ini akan membawa bantuan bernilai RM200,000. Namun jumlah itu masih tidak mencukupi memandangkan nilai keseluruhan yang diperlukan ialah RM2 juta. Orang ramai yang berminat untuk menyumbang boleh berbuat demikian melalui sesawang www.tabungsyria.com. Laporan Hanan Muhammad Said bersama jurukamera Syafiq Mansur, Lebanon. Bantuan kecemasan musim sejuk Rescue Syria boleh disalurkan ke akaun Maybank 5268-3463-6987 atau layari www.tabungsyria.com.